Dia tak sayang bos tu. Sayang tak? Kalau sayang yang cubit mah. Kalau sayang, sayang bos sikit. Sayang. Sayang tak bunyi pun. Sayang lagi. Tiga kali. Dah tu nak kukul kerana tak? Tak mahu nak kukul kerana. Abang lagi nak. Kalau pergi beli, boleh tangkap abang kan? Abang kan? Abang nak kukul kerana, tapi abang nak tunggu habis virus tu dulu. Habis virus tu nanti abang belilah kukul kerana kan? Yeay! Boleh? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak boleh? Kalau tak boleh tak apa. Esok abah pergi beli, biar boleh tangkap abah. Ha. Aduh eh. Cubit abah tak sakit. Tak sayang abah tu. Ha? Sayang abah tak? Sayang abah tak? Ha, kalau sayang, sayang sikit. Sayang sikit. Sayang bunyi lah. Tak bunyi pun. Lagi. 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 Tak bunyi. Kuat. Kuat lagi. Tak dengar. Tak dengar banyak. Nak kukul kerah tak? Nak kukul kerah tak? Ada nak jadi hilang virus. Apa dia? Nak hilang virus. Nak hilang virus dulu? Bawa beli kukul kerah? Macam tu lah budak baik. Ni nak suruh bawa beli cepat-cepat. Kalau abang beli cepat-cepat, esok abang pergi beli, sekejap pun dia tangkap abang. Nak? Abang tu tak tak. Abang cakap suruh beli cepat kan? Adik tak kan? Tadi bukan adik suruh abang suruh beli cepat-cepat kan? Tak? Abang tak tak. Nantilah habis virus nanti, abang beli kan? Okey. Okey. Senyum kat situ sikit. Senyum. Macam tu senyum. Senyum lagi. Dah. Dah.